Yes, there is. We got it. Wow. Do they see them? Yeah. Do they see them? It's dead. Is see them? Oh, so cute. So cute. Hello. Hey, hello, Pig. Hello, Pig. How are you, Pig? What is that? That's the pig. Jantan, no? Ada ini pak. Oh betina kan? Iya pak ini. Oh ini dok. Oke. Sini saya pegang senter. Berat nih. Evakuasi hasil. Betina lumayan. Ya 35 kilo lah kira-kira. Lebih.